Baik, kita mulakan. Mulai surah Sad hari ini. Surah Sad ayat yang pertama. Nama surah ini ya, nama huruf hijaiyah. Iaitu Sad. Ini. Jadi ya, nama bagi surah ini. Baik, kita mulakan ya. Surah Sad ini adalah surah yang ke-38. Ayatnya ada 88 ayat. Surah Sad sesudah surah Saffat. Baik, kita mulakan bismillah dengan nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sad. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Wal-Qur'ani demi Al-Qur'an. Zikri yang mempunyai peringatan. Bal bahkan. Allazina orang-orang yang. Kafaru telah kafir mereka. Fi izzatin dalam kesombongan. Wasikok dan perselisihan. Kam, berapa banyakkah? Ahlakna telah kami binasakan. Min qablihim daripada sebelum mereka. Min Kornin daripada umat-umat. Panadau, maka telah memanggil mereka. Maka telah memanggil-manggil mereka. Lata tidak ada. Hina. Waktu. Manas. Melepaskan diri. Biasa mas mula. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sad. Allah lebih mengetahui maksudnya. Wal-Qur'ani zizikri. Demi Al-Quran yang mempunyai peringatan. Allah bersumpah. Ya, demi Al-Quran. Yang mana di dalamnya penuh dengan
peringatan-peringatan, terutama kepada mereka yang mengkufuri Rasul Allah. Jadi, ya, banyak peringatan-peringatan yang tersebut dalam Quran ini. Balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa syiqaq. Bahkan orang-orang yang telah kafir mereka dalam kesombongan. Sombong di sini sombong. Tak mau beriman. Tak mau menerima ajakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasiqaq dan perselisihan. Perselisihan yang dimaksudkan ialah sentiasa memusuhi Nabi. Itu perselisihan mereka. Mereka tidak boleh menerima apa yang dibawa oleh Nabi. Jadi perselisihan ini yang dimaksudkan ialah mereka sentiasa memusuhi Nabi. Kam ahlakna min qablihim. Berapa banyakkah telah kami binasakan daripada sebelum mereka? Min qarnin. Daripada umat. Panadau. Lalu telah memanggil-manggil mereka. Walatahi namanas. Dan tiada waktu melepaskan diri. Berapa banyak umat-umat yang menjadi musuh terhadap Rasul-Rasul. Ya Allah telah binasakan mereka. Dan mereka memanggil-manggil untuk menyelamatkan diri. Namun, tidak ada mereka dapat melepaskan diri daripada azab Allah. Begitulah diterangkan. Sambung lagi, wa'ajibu. Dan telah merasa hairan mereka. Dan telah merasa hairan mereka. An bahwa ja'ahu telah datang ia kepada mereka. Munzirun, seorang pemberi ancam. Minhum, daripada mereka. Waqala, dan telah berkata ia. Al-kafiruna, oleh orang-orang yang kafir. Haza, ini sahirun, seorang tukang sihir. Kazab, lagi banyak berdusta. Biar saya masuk mula. Wa'ajibu, dan telah merasa hairan mereka. Mereka di sini orang-orang kafir Mekah. Anja'au munzirum minhum, bahawa telah datang ia kepada mereka. Seorang pemberi ancam daripada mereka. Seorang pemberi ancam itu ialah Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum, daripada mereka tu, mana-mana daripada kalangan mereka. Dan mereka merasa heran dengan kedatangan seorang rasul yang memberi peringatan kepada mereka. Padahal rasul itu daripada kalangan mereka, iaitu bangsa Arab yang mereka kenal. Yang mereka tidak anggap asing.
Itulah Nabi Muhammad SAW. Kedatangannya dihairankan oleh mereka. Mereka merasa pelik. Patutkah mereka merasa pelik dengan kedatangan seorang rasul daripada kalangan mereka? Wa qala al-kafiruna hadza sahirun kadzab. Dan telah berkata ia oleh orang-orang yang kafir, ini seorang tukang sihir yang banyak berdusta. Tak pernah mereka menuduh Nabi sebagai tukang sihir atau sebagai orang yang berdusta. Sebelum Nabi dapat wahyu, mereka memuji-muji Nabi dengan perkataan Al-Amin, orang yang dapat dipercayai dan amanah, jujur. Tak ada mereka tuduh sebagai ahli sihir atau sebagai pendusta. Tapi setelah Nabi menerima wahyu dan Nabi berterus terang kepada mereka tentang keesaan Allah Ta'ala, dan mereka mula merubah pendirian mereka, mengatakan Nabi melafazkan kata-kata sihir. Jadi Al-Quran yang dibaca oleh Nabi kononnya itu bahasa sihir. Dan ya Nabi, ya sebenarnya mereka-reka saja. Dia dusta. Ya, itu ya rekaan dia. Jangan percaya. Macam itulah tanggapan orang-orang kafir terhadap Nabi. Sama lagi ayat 5, Aja'ala. Adakah telah menjadikan ia alihatan akan Tuhan-Tuhan? Ilahan wahidah. Tuhan yang esa. Tuhan yang esa. Inna bahwasanya haza ini la syai'un, sungguh sesuatu. Ujabun yang menghairankan. Mi, Umi. Baik, saya masuk dulu. Aja'alal alihata ilahan wahidah. Adakah telah menjadikan ia akan Tuhan-Tuhan, Tuhan yang esa? Kata orang-orang kafir Quraisy. Tahu tak? Katanya mereka berkata kepada kawan-kawan mereka. Tahu tak apa yang dikatakan oleh Muhammad? Muhammad mengatakan, Tuhan kita yang banyak-banyak ni nak dijadikan satu. Ya. Inna haza la syai'un ujab. Bahawa sini sungguh sesuatu yang menghairankan. Pelik betul Muhammad. Dia dah berubah sangat. Tuhan kita yang banyak-banyak ni katanya nak dijadikan satu. Kata Muhammad. Ya. Kan dah pelik benar. Cakap Muhammad. Ya, jadi mereka mengatakan demikian. Qul wallahu ahad. Katakanlah ya Muhammad, Allah itu ahad, esa, satu. Ya. Jadi orang kafir Quraisy dia tak boleh terima. Sebab dia punya kepercayaan Tuhan itu banyak, bukan satu. Kalau berhala saja ada 360 berhala. Sebelum diruntuhkan, dikira ada 360 berhala. Punyalah banyak berhala. Okay. Jadi, datangnya Nabi Muhammad SAW katanya, memberitahu Tuhan itu satu. Betullah apa yang dikata oleh Nabi Muhammad SAW itu
Tuhan itu esa, satu. Tapi tafsiran mereka lain. Tuhan yang banyak-banyak ini nak jadikan satu. Ah, dia punya tafsiran dia. Ya. Ini sesuatu yang pelik, kata mereka. Inilah tuduhan mereka terhadap Nabi. Baik, ya, kita sama lagi. Wan talako, dan telah berangkat ia. Dan telah berangkat ia. Al-Mala'u, oleh pembesar-pembesar. Minhum, daripada mereka. An, bahawa. Umsyu, berjalanlah olehmu. Wasbiru, dan bersabarlah olehmu. Ala, atas. Alihatikum, Tuhan-Tuhan kamu. Inna, bahwasanya. Haza, ini. La syai'un, sungguh sesuatu. Yurad, ia dikendaki. Baik, saya masuk mula. Wantalakol malau, dan telah berangkat ia oleh pembesar-pembesar. Pembesar-pembesar Quraisy. Dia berangkat. Keluar daripada kedudukan Nabi. Wantalakol malau minhum, dan telah berangkat ia oleh pembesar-pembesar daripada mereka. An umsu animsu wasbiru ala alihatikum. Berjalanlah olehmu dan bersabarlah olehmu atas Tuhan-Tuhan kamu. Jadi pembesar-pembesar Quraisy ini, yang kufur ini, dia memberitahu orang ramai. Kamu terus berjalan dengan pendirian kamu dan bersabar kamu atas Tuhan-Tuhan kamu. Kalau bahasa kita ni, ya, kamu istiqomah dengan Tuhan-Tuhan berhala ini. Jangan percaya dengan apa yang dikatakan Muhammad tu. Macam tu. Dia menasihati kaumnya, ya, dengan kata-kata supaya, ya, terus berpendirian dan bersabar terhadap Tuhan-Tuhan berhala ini. Inna haza la syai'un yurad, bahawa sini sungguh sesuatu ia dikendaki. Inilah yang dikendaki. Jadi ia, mereka mengajak kaumnya atau orang-orangnya supaya tetap mengibadati berhala. Jangan pedulikan apa yang dikata oleh Muhammad itu. Macam tu. Ya. Sambung lagi. Ma sami'na, tiada telah mendengar kami. Tiada telah mendengar kami. Bihaza, dengan ini. Fi millati, dalam agama. Al-akhiri, yang akhir.
In haza, di ada ini. Illa, melainkan. Ihtilaf, rekaan. Semak semula. Ma sami'na bihaza. Tiada telah mendengar kami dengan ini. Ya, mereka pembesar-pembesar Quraisy ini. Mereka katakan kami tak pernah dengar ya hal ini fi millatil akhir. Dalam agama yang akhir. Agama yang akhir itu agama Isa, Nabi Isa. In haza illah tilak. Tiada ini melainkan rekaan. Jadi, apa yang dikatakan oleh Nabi SAW? Tuhan itu esa, Tuhan itu satu. Oh, dia katakan kami tak pernah dengar pun daripada agama-agama yang sebelum ini, yang kemudian ini. Mengatakan Tuhan itu satu. Tuhan itu esa. Tak ada kami dengar. Ini semua rekaan Muhammad ni. Nah, macam tu. Ya. Sebab yang dia faham. Orang-orang Nasara. Mereka ada kepercayaan Trinity. Ada tiga. Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Jadi, Muhammad pula kata satu ya Tuhan. Kami tak pernah dengar pun macam ni. Kata ketua-ketua Quraisy atau pembesar-pembesar Quraisy. Muhammad ni, ya, mereka-reka sendiri. Katanya. Ya. Sambung, unzilah. Adakah telah diturunkan ia? Adakah telah diturunkan ia? Alaihi atasnya. Az-zikru. Peringatan. Dalam bracket Al-Quran. Min. Daripada. Bainina. Di antara kami. Di antara kami. Bal, bahkan, hum, mereka, fi syakkin, dalam keraguan. Min zikri, daripada peringatanku. Bal bahkan lama belum lagi yazuku mereka merasai azabi akan azab. Semak semula. A'un zila. Alaihi zikru min bainina. Adakah telah diturunkan ia ke atas? Akan peringatan. Min bainina. Di antara kami. Di antara kami atau di antara kita.
Ya, mananya? Adakah pernah diturunkan Al-Quran sebelum ini? Di antara kita? Tak pernah pun. Ya, tak pernah Quran ini diturunkan sebelum ini. Balhum, bahkan mereka fisyak min zikri. Bahkan mereka dalam keraguan daripada peringatanku. Peringatan di sini sama dengan tadi, yaitu Al-Quran. Maknanya mereka meragui Al-Quran yang Allah turunkan. Bal, bahkan lama yazuku azabi. Bahkan belum lagi mereka merasakan akan azab. Mereka belum rasa lagi azab Allah Ta'ala. Mereka bolehlah keras kepala, sombong daripada keimanan. Mereka belum lagi merasai azab, kata Allah Ta'ala. Am, sambung am, atau apakah? Indahum, di sisi mereka. Khazain, ada perbendaraan-perbendaraan. Rahmatillah, rahmat Allah, rahmatillah, rahmati Rabbika, rahmat Tuhan engkau. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Wahhab, yang maha pemberi. Semak semula. Am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab. Atau apakah di sisi mereka ada perbendaraan-perbendaraan rahmat Allah? Allah yang bersifat Al-Aziz, Maha Gagah, yang bersifat Al-Wahhab, yang Maha Pemberi. Adakah mereka memiliki ya perbendaraan-perbendaraan itu? Adakah mereka memiliki hujan? Mereka boleh turunkan hujan sesuka hati dan memberhentikan hujan sesuka hati? Ya, dan memberikan kepanasan sesuka hati dan memberi kesejukan sesuka hati? Jawabnya tidak. Mereka tidak memiliki perbendaraan Allah. Sedangkan Allah bersifat maha gagah. Tidak ada siapa boleh mengalahkan Allah. Dan Allah bersifat Al-Wahhab, yang maha pemberi. Memberikan kurnia kepada hamba-hambanya yang di bumi ini. Sambung am lahum, atau apakah bagi mereka? Mulku, kerajaan. As-samawati, langit-langit. Wal-ardi, dan bumi. Wama, dan apa yang? Bainahuma, di antara keduanya. Falyartaku, maka hendaklah mereka naik. Maka hendaklah mereka naik. Fil asbab, pada sebab-sebab. Bracket jalan atau tangga ya. Am lahum, seulang ya. Am lahum mulkus samawati wal ard wa ma bainahuma. Atau apakah bagi mereka kerajaan langit-langit dan bumi dan apa yang di antara keduanya? Maksudnya, apakah mereka memiliki
kekuasaan atau kerajaan langit dan bumi, dan apa yang di antara kedua langit dan bumi, adakah mereka miliki? Jawabnya tidak. Wal yartaku bil asbab, maka hendaklah mereka naik pada sebab-sebab. Sebab-sebab ini maknanya jalan ataupun tangga. Kalau benar mereka yang memiliki, silakan naik. Ya, naik jalan ke langit atau naik lakukan buat tangga ke langit. Silakan. Kalau mereka yang memiliki, mereka boleh naik ke langit. Naiklah dengan sebab-sebab apa yang kamu boleh buat. Ya. Sama ada dengan tangga atau dengan jalan atau dengan roket, silakan naik ke langit. Mereka tidak akan dapat lakukan sebenarnya. Ya. Jadi mereka sombong. Dia tidak mahu mengakui kebesaran Allah. Mereka tetap dengan menyekutukan Allah. Tetap dengan menyembah berhala. Sambung lagi. Jundun. Tentera. Jundun tentera. Ma apa yang hunalika, ada di sana. Hunalika ada di sana. Mahzum, yang akan dihancurkan. Minal ahzab, daripada golongan-golongan. Saya masuk mula. Jundum ma hunalika mahzum minal ahzab. Tentera-tentera. Atau sebut tentera saja ya. Tentera apa yang di sana? Yang akan dihancurkan. Minal ahzab, daripada golongan-golongan. Ahzab ni maknanya tentera yang bersekutu. Ya? Tentera bersekutu. Ahli kitab bercampur dengan kaum Quraisy. Ya, mereka bersekutu. Maka jadilah sebut ahzab. Ya? Ahzab bergolongan. Mana suatu tentera yang besar yang berada di sana dari golongan-golongan yang bersekutu pasti akan dikalahkan, akan dihancurkan. Adakah mereka boleh pertahankan? Itu soalannya. Baik, sambung lagi. Kazzabat, telah mendustakan ia. Qablahum, sebelum mereka. Kaum Nuh. Wa'ad dan Ad. Wa Fir'aun dan Fir'aun. Zul Autad, Zu yang mempunyai. Al Autad, bala tentera.
ahli tentara. Bracket kerajaan yang teguh. Kerajaan yang teguh, ya. Baik. Kazzabat qablahum qaum Nuh wa 'ad wa Fir'aun zul autad. Telah mendustakan ia sebelum mereka oleh kaum Nuh dan 'Ad dan Fir'aun dan Zul, ya, dan Fir'aun yang mempunyai bala tentera atau kerajaan yang teguh. Allah binasakan kaum Nuh, ya Allah tenggelamkan. Kaum 'Ad, ya Allah binasakan juga. Fir'aun, Allah tenggelamkan bersama dengan bala tenteranya yang kuat. Ya. Sebabnya mereka mendustakan rasul-rasul Allah. Sambung, wa Samud. Dan Samud. Wa kaum Lut. Dan kaum Lut. Wa ashabu dan penduduk-penduduk. Aikah. Aikah. Ulaikah orang-orang itu. Al-Ahzab. Bergolong-golongan. Dalam bracket bersekutu. Wa Samud, wa kaum Lut, ya, dan Samud dan kaum Lut. Wa Ashabul Aikah dan penduduk-penduduk Aikah. Penduduk Aikah ni boleh letak nota kaum Nabi Syu'aib. Ya. Penduduk Aikah. Ya, kaum Nabi Syu'aib. Di Madian, ini tempatnya. Ulaikal Ahzab, orang-orang itu bergolong-golongan. Maksudnya mereka juga bersekutu untuk memerangi rasul-rasul Allah. Sambung, in kullun. In tiada. Kulun masing-masing. Illa melainkan. Kazzaba telah mendustakan ia. Ar-Rusula akan rasul-rasul. Bahakko. Maka patutlah ia. Iqobi seksaanku. Sambung. Wama yan zuru. Tidak. Wama dan tidak. Yan zuru. Ia menunggu. Haulai oleh orang-orang ini. Illa melainkan soyhatan, tempikan, wahidatan yang satu. Malah tiada baginya. Tiada baginya jawab ulangan.
Lagi satu, waqalu, dan telah berkata mereka, Rabbana, wahai Tuhan kami, ajil, segerakanlah oleh engkau, lana bagi kami, kitona, bahagian kami, qobla, sebelum, yaumil hisab, hari perhitungan. Sema ayat 14. In kullun illa kazzabar rusul. Tiada masing-masing melainkan telah mendustakan ya akan rasul-rasul. Pakai kodi, maka patutlah ia seksaanku. Masing-masing golongan itu mendustakan rasul-rasul yang datang. Memang patutlah kalau mereka menerima seksaan Allah. Wama yanzuru haulai ila sayhatan wahidatan. Dan tiada ia menunggu orang-orang ini melainkan tempikan yang satu. Satu teriakan atau tempikan yang dahsyat sekali ya. Malaha min pawak. Tiada baginya daripada ulangan. Mana dia tidak berulang sekali saja. Mati semua. Ya. Sekali tempikan saja, dia semua akan mati. Ya. Nah, itulah yang dikatakan teriakan atau tempikan hari kiamat. Ya? Atau sangkakala. Sekali tempikan, semua mati. Itulah yang nak ditunggu. Pada masa itu tak berulang. Sekali itu. Ya? Dia akan mati. Wa qalu, dan telah berkata mereka, Rabbana ajilana kitona. Dan telah berkata mereka, wahai Tuhan kami, segerakanlah oleh engkau bagi kami akan bahagian kami sebelum qobla yaumil hisab, sebelum hari perhitungan. Mereka boleh berkata, ya, berdoa, hai Tuhan kami, cepatkanlah untuk kami azab yang diperuntukkan untuk kami sebelum hari kiamat. Nampak tak? Dia nak minta cepat turun azab masa hidup. Patutnya berdoa, wahai Tuhan kami, berilah kami hidayah kalau Rasul itu benar. Oh tak. Dia minta, wahai Tuhan kami, segerakanlah bagian atau seksaan ke atas kami cepat sebelum datangnya hari perhitungan. Minta supaya azab itu turun cepat. Ya, dia minta. Ya. Ha, bukan nak minta Allah bagi hidayah, bagi petunjuk. Tapi dia nak minta supaya cepat turunnya azab. Ya, inilah perangai mereka. Baik, ya, tandakan sampai ayat 16. Ya. Nanti kita sambung lagi. Baik, ya, kita teruskan dengan pelajaran sorok. Buat saya makan sorok. Sorang ni kalau bilangan berapa ya? Engkau boleh buka mic. 65. Ya? Yeah? Ya? Yeah? 65. Tak, 65. Tak dengar. Dengar. 65, Ustaz. 75. 7. 65. 65. 65. 65 ya? 65 ya? 65 ya. Okey. Betul. Engkau punya mic pun ada bunyi echo belakang. Echo belakang. Ya ke? Dia melantun. Dia melantun. Cuba buka sekali lagi. 65 ya? 65 ya? 65. Okay. Lantun lagi, Ustaz.
suara melantun. Melantun. Oh, ya ke? Macam mana? Tak apa, saya tutup kejap dan boleh. Kalau tak, nanti rakaman dia akan terganggu. Jadi kita hari ini 6-5 ya. Saya buka 6-5. Okey. 6-5 ni tasriful misal. Bab istaf'ala yastaf'ilu. Jadi contoh istawsola yastawsilu istisolan. Istawsila tastawsil mustawsilun mustawsolun. Mustawsolun mustawsolun ustusila yustawsolu. Minta sambung. Maknanya. Ya. Tamrin yang perlu dibuat ialah istaulada. Istaulada yastaulidu istiladan. Istaulid latastaulid. Mustaulidun, mustauladun, mustauladun, mustauladun. Ustulida yustauladu. Maknanya minta anak, ya. Nombor dua, istau'ada iaitu minta janji. Istau'ada yastau'idu isti'adan istau'id latastau'id mustau'idun mustau'adun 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 ustu'ida yustau'adu. Itu ya nombor dua. Nombor tiga, ia latihan dia ialah istaufaqo, mana minta taufik. Istaufaqo yastaufiku istifaqon. Istaufik latastaufik mustaufikun mustaufakun mustaufakun mustaufakun. Ustufiko yustaufaku. Maknanya minta taufik. Nombor empat, dengan mana menyalakannya. Istaukoda yastaukidu istiqodan istaukid latastaukid mustaukidun mustaukodun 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 ustukida yustaukodu. Mana menyalakan. Nombor lima, dengan mana anggap wajib. Wajabah tu wajib. Ya. Jadi alif sinta penambahannya minta wajib atau anggap wajib. Baik, istau jaba yastau jibu istijaban. Istau jib latas tau jib mustau jibun mustau jabun. Ustu jiba yustau jabu. Baik, ya. Kemudian ya, dia punya contoh untuk meletakkan makna. Kita ambil nombor dua lah, minta janji. Jadi telah minta janji ia kalau mati, mudhari' ia minta janji. Masdar minta perjanjian. Amar minta janjilah oleh engkau, nahi jangan engkau minta janji. Isim fa'il yang minta janji, isim maf'ul yang diminta janji. Makan tempat minta janji, zaman masa minta janji. Madi majhul telah diminta janji ia, mudhari' majhul ia diminta janji. Jadi itu ya latihan yang